Di Johor, sejumlah 89 murid dari 6 daerah di negeri itu disahkan telah dijangkiti virus influenza. Pengarah pendidikan Johor Azman Adnan dalam satu kenyataan berkata semua pengetua dan guru besar sudah diarah mengambil tindakan pencegahan dan kawalan segera. Selain itu, pelajar atau warga sekolah yang mempunyai simptom influenza-like illness ILI tidak dibenarkan hadir ke sekolah bagi mengelakkan penularan.